Assalamualaikum guys. Assalamualaikum. Okay, hari ni ada trip di Kuala Kurau. Okay, ini sama geng-geng baru lah. Masing-masing tak kenal lagi ni. Okay geng, kita sudah on the way ke sangkar. On the way. Orang semua dah prepare, bye-bye. Dah. Ramai lah. Buat ni kadang-kadang dia jadi juga. Menong apa? Mancing dah. Menong. Bak ikan. Pakai ikan ke udang ambil macam tu. Allah. Mak tu pain. Kasih ikan dulu. Nak bagi ikan datang bawah. Ikan datang bawah. Kayu lapis. Depan tu ada kayu lapis. Tak sekali first draw. Boleh. Tangguk, sauk. Oh, merah. Oh, 2 kilo. Macam berlamu. Jaga pancing. Hai, cari dah. Kecil lama ke mak. Oh, kerapu. Oh, melambung.
Oh, strike. Tak ada. Pew. Ada tu. Oh, dah kena. Hai. Oi, baru jalan ni. Tak ada. Oh, strike. Menyala merahnya. Pam. Oi, tali awak Oh, cakap. Ini tak ada ni. Tunjuk muka sikit. Kongsilah sikit. Oi, betul ikan ke sana je ni.